Alright guys, welcome back to Daddy Official Channel guys. Okay, hari ni aku punya, bini aku punya anak buah, dia nak masak untuk bini aku. Ni dia. Okay, Sat. Dia tengah memotong bawang. Okay, alright, kita tengok dia nak masak apa hari ni. Nanti korang tunggu dan lihat. Okay, jangan lupa subscribe, share, komen dan tekan butang notification. Alright, jom kita tengok apa dia masak. Okay, hari ni yang masak apa? Masak daging. Masak daging. Tengok cara dia. Dia tengah potong-potong bawang ni. Dia siap-siap-siap simpan dalam ni. Lepas tu, kita tengok apa dia nak masak. Okay? Calon menantu. Bukan calon hantu eh. Calon menantu eh. Okey guys, tengok dia dah kopek dah apa bawang-bawang tu. Tengok sini sikit. Ni lepas ni hang potong-potong ni untuk simpan kat mana? Weh, bukan masuk blender ke? Kan? Dia potong-potong tu. Lepas tu dia akan masukkan dalam blender. Tangan hati-hati, okey? Alright, stay tuned. Okey guys, ni bawang-bawang untuk di blender dan untuk masak daging masak lemak. Mana barang-barang lah? Ada apa? Ada apa tu? Kulit, bawang, halia dengan serai, bawang putih. Okey, masuk. Okey. Buat lah untuk semua tu. Buat tu. Masuk. Hebat dah ni boleh. Okey. Lepas tu, tambah hayat sikit. Lagi sikit lagi. Okey. Okey, tutup. Tutup dulu. Tutup dulu. Okey, sekarang kita tengok bahan macam mana hasil. Okey guys, ni bahan yang kita dah di blender tadi. Mana? Tengok. Okey. Okey, lepas tu kita buat apa? Hidupkan api. Okey, bila api dah dihidupkan, kita kena slow sikit. Periuk aja, dah cuci lah tadi. Dah basuh tak? Dah. Okay. Tunggu ayak tu kering nampak? Nampak? Kan? Tunggu ayak tu kering. Lepas tu masukkan? Tengok pandai tadi basuh. Okay, tu masuk. Ada lagi ayak dalam tu? Buka labu gelap. Patut gelap. Ni. Okey, masukkan. Jangan banyak sangat. Lagi. Oh. Okey. Right. Lepas tu masukkan ni. Semua. Pelan-pelan. Okey, masuk ayat baik sikit dalam tu, kacau-kacau, masukkan dalam periuk. Nak cuba. Kacau-kacau dah. Okey, masukkan balik. Alright, done. Okey. Guys, kita dah masak bawang-bawang yang dah di dalam ni. Kita akan bawa dia sampai yang pecah minyak. Apa skrip eh? Lepas tu kita gawai. Lepas tu kita dah bahan ni, kita nak buah apa? Daging. Buah apa? Daging. Okey. Okey guys, kita dah masukkan daging. Lepas tu sekejap kita tunggu dia dah tunggu dia jadi lembut. Lepas tu baru kita masukkan santan. Ni sekarang buat apa? Tengah gaul-gaul. Gaul je dah. Gaul je dah. Macam tempat sedap lah. Daging masak apa eh? Daging masak lemak. Belajar dari mana? Dari pakcik. Pakcik mana pula eh? Dari cameraman. Oh. Alright. Okay. Go. Okay guys. Lepas daging dah lembut, kita masukkan santan. Okay. Semua eh?
Okey. Okey, buang. Lepas tu, ambil tu, kecap. Lepas tu. Kacau-kacau, tutup. Lepas tu tunggu dia masak, baru kita masuk lagi garam dan ajinomoto. Ajinomoto, lepas tu? Tu siap dihidangkan. Okay, stay tuned guys, kita tengok apa hasilnya. Okay, tadi aku dah tambahkan ajinomoto dengan garam. Sekarang kita nak rasa dulu. Ha? Rasa? Rasa. Okay, jom. Okay. Kalau dah okay. Kalau dah macam kalau tak okey, kena tambahkan garam dengan ajinomoto. Tapi kalau dah okey tu, kita biarkan atas api jap, lepas tu baru kita tutup api. Ya ni? Okey tak? Okay. Ha? Okey, lepas tu kita biarkan dulu lah. Ha, lepas tu kita tutup. Okey. Inilah hasilnya. Mana? Mana? Ni masak apa? Masak lemak. Dan lemak. Lagi masak lemak. Okey, jangan lupa. Subscribe. Comment and share. Alright, bye-bye.